negeri, beberapa buah negeri di bawah satu unit pentadbiran. Pentadbiran kerajaan persekutuan dibahagikan kepada dua, iaitu kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri. Kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri. Dan persekutuan. Persekutuan ialah gabungan negeri. Gabungan negeri. Nah, ini gambar ni. Duduk silang-silang kaki ni, geng-geng dia lah. Geng-geng orang atasan bangsawan. Ada wakil UMNO, ada pegawai kanan British, ada raja, higher ups. This is what they do lah. Next. Kalau ada soalan, tanya ya. Tanya saja. Jangan takut. Jangan malu, jangan segan, tanya saja. Okay, tanya saja. Okay. Kita teruskan lagi dengan seterusnya. Wakil UMNO adalah Datuk Ong Jaafar, Datuk Abdul Rahman Muhammad Yassin dan juga Haji Megat Yunus. Dan juga wakil Raja-Raja Melayu. Contohnya Raja Kamaruzzaman, Raja Ngah Mansur. Panjang nama nak ingat ni. Ingat Raja Kecil Tengah Perak aje. Ataupun kalau kamu ketandusan sangat, kamu ingat je Raja Perak. Ha, Raja Perak, no problem. InsyaAllah dapat markah. Orang kaya Menteri Besar Selangor, Datuk Hamzah Abdullah, Haji Muhammad Sharif Osman, Setiausaha Kerajaan Kedah, dan juga Datuk Nik Ahmad Kamil Mahmud, Datuk Sri Setia Raja Kelantan. Inilah wakil Raja-Raja Melayu, wakil UMNO dan wakil Britain tadi kan. Lihat. Wakil Kerajaan British. Okey Amir, okey Vaishnavi. Inilah cadangan jawatankuasa kerja tu yang duduk tiga orang duduk gabung tu. Jawatankuasa kerja yang duduk gabung tu ialah yang dekat kolam itu ya. Ah, selamat datang Humaira. Selamat datang Humaira. Dah bertambah dah. Dah boleh buat quizzes lah team nanti. Okey, alhamdulillah. Jawatankuasa kerja. Cikgu lambat. It's okay. No worry, tak ada masalah pun. So, jawatan kuasa kerja tadi ada wakil kerajaan British yang pertama. Yang kedua ada wakil UMNO. Yang ketiga ada wakil Raja Melayu. Ada tiga benda ni. So, cadangan dia, dia cakap menyatukan semua negeri Melayu dalam satu pentadbiran dan dua buah negeri-negeri selat. Dia nak satukan semua negeri Melayu dalam satu pentadbiran so that it will be easier. Lagi senang nak tadbir berbanding ada satu negeri Kelantan lain, negeri Terengganu lain, negeri Pahang lain. Pening. So that's why dia cakap, apa kata kalau kita buat satu pentadbiran je, kita jaga semua negeri. Itu cadangan dia. Yang kedua, memulihkan kedudukan dan kedaulatan Raja-Raja Melayu. Sebab apa? Sebab Raja-Raja Melayu dipertikaikan kedaulatannya semenjak kedatangan British. Okay, asalnya macam ni lah. Tanah Melayu relax je duduk. Duduk tadbir, ada raja, ada rakyat, duduk tadbir. And then tiba-tiba British datang. British duduk bagi nasihat. Kau kena buat macam ni, kau kena buat macam tu, kau tak boleh buat macam ni. Raja pun dah hilang kuasa dah dalam Malayan Union. So that's why dia wujudkan Persekutuan Tanah Melayu sebab dia nak dapatkan balik hak ketuanan raja di Tanah Melayu. Sebab tu dia cakap memulihkan kedudukan dan kedaulatan Raja-Raja Melayu. Nampak tak? Yang ketiga, dia menjaga kedaulatan, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Dia jaga keistimewaan orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Maksudnya, kepentingan keistimewaan orang Melayu tu dia nak jaga. Contohnya macam Bumi Putra, UITM and so on so forth. Itu yang dia nak jaga. Tapi pada waktu yang sama, kepentingan sah kaum lain pun masih lagi dijaga. Walaupun tak sama macam keistimewaan orang Melayu, tapi masih lagi dia beri kepentingan sah kaum lain. Kamu dapat lihatlah, di mana-mana pun ada jawatan berbilang kaum. Dia tak hanya termatuk pada orang Melayu saja. Orang Cina boleh dapatkan jawatan, orang India boleh dapatkan jawatan. So dia tak eksklusif kepada orang Melayu saja. Dia terbuka kepada semua, okey? Kemudian menubuhkan Dewan Perundangan Negeri bagi setiap negeri. Ada Dewan Perundangan Terengganu, Dewan Perundangan Kelantan. Setiap negeri ada Dewan Perundangan di sendiri. And then kalau dia berbicara dalam Dewan Perundangan tu pun kadang-kadang cakap lorak sendiri. Sebab semua dalam Dewan tu, semua orang geng-geng negeri tu. Yang last sekali, mengenakan syarat kewarganegaraan yang ketat. Ini yes. Sebab ingat senang kena dapatkan status kewarganegaraan. Dia akan tanya rukun negara, dia akan tanya Perdana Menteri, apa perjuangan, boleh cakap bahasa Melayu ke tak. It's not easy but it can be achieved. Tak senang tapi boleh dicapai, okay?
Inilah. So itulah jawatan kuasa kerja ada tiga kalau kita ingat. Ada wakil kerajaan British yang pertama. Kita buat macam inilah. Hai Vaishnavi. Okay, ini yang pertama eh. Dia ada jawatan kuasa kerja. Jawatan kuasa kerja. Kan? Dia ada tiga. Kita buat satu, dua, tiga. Kita pilih warna. Warna biru. Yang pertama ialah wakil kerajaan British. Wakil kerajaan British. Yes, ada check. Ah, tak apa, tak apa. Boleh, boleh. Tapi kamu boleh je pakai earphone, kamu dengar je. Okay, no problem. Tapi I really wish you were here. It's okay, it's okay. Di bazar kan? Okay, tu yang pertama. Yang kedua ialah, siapa tahu wakil apa? Pertama lah wakil kerajaan British. Yang kedua apa? Siapa boleh jawab? Humaira? Vaishnavi? Shafira Elika? Okay, aku jawablah. Wakil UMNO. Oh, ada jawab. Ah, yes, Vaishnavi. Thank you. Wakil UMNO. Ini senang je nak ingat. Wakil UMNO. And the last one ialah wakil. Wakil Raja Melayu. Yes, yes. Thank you. Wakil Raja Raja Melayu. Macam mana nak ingat? Burn. Burn. Ah, cikgu dah jumpa dah. Cara nak ingat macam ni. Clear drawings. Ingat jawatan kuasa kerja. Burn. Ada wakil, wakil B, wakil British, wakil U, wakil UMNO, wakil R, M, wakil Raja Melayu, Burm ataupun Burma, Burmel. Ingat Burma pun tak apa, senang sikit nak ingat Burma. Burmalayu. So that is the way, Burma. Burma, so untuk cadangan kita dah ingat tiga wakil. So, no problem kat situ, kita lihat balik kat sini. Okay. Ada soalan for now? Ada soalan tak? Tak ada. Okay, tak. Okay, thank you. Kemudian gerakan nasionalis Melayu radikal. Apa maksud, apa maksud radikal? Siapa tahu maksud? Ya, yang bikin dengan yang radikal. Radikal tu maksud dia kasar. Ganas, agresif sikit. Radikal. Nah, liberal maksudnya lebih terbuka. Radikal maksud dia kasar. Radikal. K itu kasar, kasar. Kita nak menerima ke? Yes. Kita nak menerima ke? Radikal ni menentang. Contohnya radikal adalah macam tak puas hati and then you akan fight. Secara kasar, secara radikal. Tak puas hati. Contohnya kat sini eh, kita lihat. Golongan nasionalis Melayu radikal membidas kerajaan British kerana menjalankan perundingan secara tertutup dengan UMNO. Nampak tak? British dia buat kerja kotor dengan UMNO. Sebab tu wujudnya golongan nasionalis Melayu radikal yang tak puas hati. Kenapa orang Melayu UMNO ni nak bekerjasama dengan British? Kenapa? Dia tak puas hati. Sebab tu dia radikal. Dia macam dia nak fight. British mengetepikan PKMM. Nampak tak PKMM tu apa? Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Yang berkait dengan Parti Komunis Melaya. Orang-orang yang haluan kiri, tak belah kanan. Kalau belah kanan, UMNO. UMNO kanan, ada golongan kiri. Iaitu PKMM. Daripada jawatankuasa kerja tersebut. Golongan ini bergabung membentuk Pusat Tenaga Rakyat. PUTERA. So PUTERA ialah golongan radikal. Dia nak tentang siapa? Dia nak tentang British dengan UMNO. Puih. Nak tentang British dengan UMNO, PUTERA ni.
Gabungan putera ini terdiri daripada beberapa pertubuhan Melayu seperti yang berikut. Ingat ya, senang. PKMM dipronunsikan oleh Dr. Burhanuddin Elmi. Angkatan Pemuda Insaf API diterajui oleh Ahmad Bustaman sebagai presiden. Gerakan Angkatan Pemuda Geram. Geram diketuai oleh Aziz Ishak dan Abdul Samad Ismail. Hizbul Muslimin diketuai oleh Abu Bakar Al-Bakir. Barisan Tani Malaya, bukan BTS ya, Batas, diketuai oleh Musa Ahmad. Dan kemudian Angkatan Wanita Sedar Awas diketuai oleh Syamsiah Fakih. Yes, Syamsiah Fakih, girl power, wanita yang sangat kuat, sangat tabah, sangat memberikan inspirasi. Okay, itu Syamsiah Fakih. So ingatlah, Geram, Batas, Api, Awas. Nah, macam mana kita nak ingat putera ni? Putera Api, Geram, Awas, Batas. Ah, boleh ingat ni. Putera Geram. Ah, boleh. Kamu macam mana kamu nak ingat? Geram ke api, sebab comel ke apa? Awas, jaga batas. Putera Geram kepada api. Awas, jaga batas. Putera Api Geram. Ah, terpulang pada kamu nak ingat macam mana. Saya dah ingat dah. Awas, jaga batas. Putera Api Geram. Tiba. Okey, itulah cara nak ingat. Gerakan Nasionalis Melayu Radikal. Ni akan masuk quiz nanti. You better focus. Huh? And then gabungan Putera AMCJA. Putera tu apa tadi? Apa siapa ingat putera tu apa? Apa itu putera? Pusat Tenaga Rakyat kan? Pusat Tenaga Rakyat. Bukan Barisan Nasional. Bukan Tenaga Nasional. TNB. Tenaga Nasional Berhad. Ini putera. Pusat Tenaga Rakyat. Putera. Golongan Bukan Melayu menubuhkan All Malaya Council of Joint Action AMCJA. Pengerusinya ialah Tan Cheng Lock. Golongan ini menganggap British tunduk kepada Tuan UMNO. Mereka beranggapan penubuhan jawatan kuasa kerja ini tidak demokrati. Apa itu maksud demokrati? Apa itu maksud demokrati? Demokrati ialah yang memerlukan, yang mengambil kira semua orang. Kalau tidak demokratik, maksudnya dia buat kerja tu dia je. Selfish. Bila dia beranggapan penubuhan jawatan kuasa kerja ini tidak demokratik, maksudnya geng-geng dia je. Tak tanya pun orang lain. Kan? Macam dalam kelas lah, dia ada satu geng. Geng-geng ni, geng-geng ni. Contohnya bila nak buat jamuan kelas, geng-geng ni je yang tentukan semua. Tak nak dengar cakap orang lain. So, tak puas hati kan? AMCJA kemudiannya bergabung dengan Putera. AMCJA terdiri daripada, sebab apa AMCJA bergabung dengan Putera? Siapa boleh bagi tahu jawapan? Kenapa AMCJA bergabung dengan Putera? Come on. Come on, come on. Siapa boleh jawab? Sembang je, kita sembang je, jangan takut. Cikgu tak makan orang pun. Siapa boleh jawab? Kenapa AMCJA bergabung dengan Putera? Putra, putri. Kerana kesepahaman. Okey, bagus. Humaira, ada yang lain nak jawab tadi? Vaishnavi ke? Tak ada. Okey, yes Humaira, betul. Kesepahaman. Dia dalam satu fahaman yang sama, iaitu benci kepada UMNO. Sebab UMNO bergabung dengan British. Putera tak puas hati. And then AMCJA pun cakap, betul lah. Sebab tu dah dia bergabung. Jadilah gabungan Putera AMCJA. SAMJA ni terdiri daripada Pan Malayan Federation of Trade Union, PMFTU. Serta ni lah Chang Lu. Malayan Democratic Union, MDU, dipimpin oleh John Eber. Malayan Indian Congress, MIC. Sorry. Diketuai oleh John TV sebagai presiden. Almost like a non-Malay punya organisation. Ada Tang Cheng Lock, ada John TV, ada Chinese, ada Indian and ada John Eber. Semuanya tak puas hati dengan persetujuan UMNO dengan British dalam pentadbiran. Sama dengan Putera. Putera tu Dr. Burhanuddin Elmi, Ahmad Bustaman, Aziz Ishak, Abdul Samad Ismail, Abu Bakar Al-Bakir.
semua tak puas hati dengan UMNO sebab tu zaman dahulu. So UMNO is not like a warrior or something. Dia bukannya pejuang. Kalau ikutkanlah dalam konteks sejarah, mungkin kita boleh anggap dia pejuang, tapi dia pejuang yang tidak diiktiraf oleh pejuang yang lain. Pejuang yang tak diiktiraf oleh pejuang yang lain walaupun matlamat dia sama, iaitu kemerdekaan. Menarik ya isu ni. Sangat menarik. And then kita lihat seterusnya. Okay, ni ialah sumbangan nasionalis Melayu radikal. Apa itu maksud radikal? Ulang balik. Apa Humaira maksud radikal? Macam Kejam ataupun kasar secara agresif. Thank you Humaira. Golongan nasionalis Melayu ini radikal melawangkan perjuangan kemerdekaan sejak penghujung tahun 1930-an lagi. Dah lama. Last 1930. I'm sorry. Mereka mempunyai matlamat perjuangan, iaitu untuk membebaskan tanah air daripada penjajahan. Dia nak bebaskan tanah air daripada penjajahan. Menyatukan seluruh tanah Melayu dan enggan berkompromi dengan penjajah untuk mencapai kemerdekaan. Apa itu maksud berkompromi? No more compromisation. Tiada lagi kompromi. Apa itu maksud kompromi? Siapa tahu maksud kompromi? Berbincang. Macam berbaik. Dia macam timbal balik. Macam berbaik. Yes. Thank you. Dia tak nak buat baik dah. Contohnya penjajah. Aku nak datang sini, kau dapat tanah. Tak ada dah. Tak nak dah kau. Kau pergi mampus lah kau British. So itulah. Semangat nasionalis Melayu radikal. Dia dah start jadi kasar. Dia tak lagi terima British datang ke, Jepun datang ke, siapa-siapa lah datang, kompromi dah. Blah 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 blah. Dah. Cukup-cukup lah tu kau rampas segalanya. Tiba. Golongan ini juga memperjuangkan hak semua kaum dalam sebuah negara dan memberikan penekanan kepada kebebasan hak bersuara, berhimpun dan menerbitkan akhbar. Ahmad Bustaman menerbitkan akhbar Suara Rakyat. Nampak gambar Ahmad Bustaman tadi? Yang ni. Nampak tak? Ini, uncle ni. Dia mengeluarkan akhbar bertajuk Suara Rakyat. Suara Rakyat ya. Sebagai wadah. Wadah tu maksud dia alat. Alat. Macam alat, mechanism or something. Untuk membuka minda. Membuka minda siapa? Membuka minda rakyat ke arah ingin bebas dan merdeka. Itu je Suara Rakyat. Untuk bebas dan merdeka. No more ikut-ikut cengkaman British. No more. Tu semua sampah. Selain itu, fahaman kebangsaan yang diperjuangkan oleh golongan ini mudah diterima oleh sesetengah rakyat. Orang mudah percaya. PKMM berjaya menubuhkan cawangannya di seluruh negeri Perak, Hulu Langat, Selangor dan Temerloh, Pahang. Jumlah keahlian PKMM pada bulan Julai 1947 dianggarkan melebihi, wow, just wow, 53,000. 53,000 orang nasionalis Melayu radikal. Okay, menarik. Nak dapat 53,000 orang bukan mudah ya zaman dulu. Zaman sekarang memang senang nak dapatkan follower kan. Post itu post ini dapat 53,000 followers. Tapi zaman dulu untuk kenal orang pun dalam 500,000 je. Nak dapatkan 53,000 orang. Oh my god, I can't imagine. Respect zaman dulu. Bukan senang ya nak berinteraksi ramai orang. Golongan nasionalis Melayu radikal juga memperjuangkan pembelaan terhadap ketidakadilan. Yes, fight for the yang tak adil. Fight for justice. Mereka berjuang berdasarkan prinsip dan falsafah. Para pejuang ini bukan sekadar menjadi tokoh setempat. Bukan tempat tu je. Tetapi melangkaui jarak sempadan dan kenegerian sehingga digelar sebagai tokoh politik nasional. Itulah dia golongan nasionalis Melayu radikal. Tapi sayang ya, tak mendapat tempat. Yang orang ingat ialah Perdana Menteri yang pertama, Perdana Menteri yang kedua, Perdana Menteri yang ketiga, Tun Abdul Rahman, Tun Abdul Razak, Hussein On, yang itulah yang memperjuangkan kemerdekaan. Tapi in fact,
sebenarnya siapa yang berjuang? Ramai lagi yang berjuang tapi tak diangkat. Contohnya Ahmad Bustaman. Kumpul 53,000 orang rakyat nak halau British, nak dapatkan kemerdekaan. It's not easy. Never easy, but it can be done. Contoh kat sini Ishak Haji Muhammad sedang berucap dalam satu mesyuarat. Ha ni Ishak Haji Muhammad. And then Ahmad Bustaman dan ahli PKMN dalam Kongres API yang pertama. Okay, siapa boleh ingat tadi? Dalam putera ada apa? Ha, ada api, ada awas, ada geram. Ada apa lagi? Awas, geram, batas. Batas pun ada. Ha, nanti ada dalam quiz this, you better remember tau. Ini adalah cadangan putera AMCJA. Cadangan dia, putera AMCJA. For now ada question tak? Ada soalan? Ada cikgu. Ada. Kalau ada tanya je, jangan bimbang. Nak sembang pun boleh. Nak tanya cikgu makan lauk apa berbuka nanti ke pun boleh. Tak ada masalah. Ha, yang ni je standby untuk berbuka nanti. Nampak tak? Air kotak ni je. Okey, sembang pula. Okey, apa cadangan putera AMCJA? Dia cadangkan menentang rangka perjanjian Persekutuan 1948. Sebab apa? Nampak tak? Nampak tak? Perjanjian Persekutuan 1948 lah, PTM 1948. Kan di antara dua tadi. Tak Malaya Union, PTM. Sekarang ni putera AMCJA tentang pula PTM. Sebab apa? Jom kita lihat. Gabungan ini tidak bersetuju dengan perwakilan jawatankuasa kerja yang hanya diwakili oleh UMNO, Raja-Raja Melayu dan British. Tiga ni je. Untuk tadbir tanah Melayu, untuk tadbir Malaysia. Why? We're all fighting for Malaysia. We all fighting for tanah Melayu. And on, you want us to give it to British yang jajah kita? What? Make sense lah untuk putera AMCJA ini berjuang. Senang-senang je bagi kat British balik. Kalau boleh putera AMCJA dia tak nak. Dia kalau boleh nak tadbir. Rasanya lah putera AMCJA ni bersetuju dengan apa? Dia nak buat yang dia sendiri. Ha, dia nak tadbir satu negara Malaysia yang tak ada hak ketuanan orang Melayu. Tapi semua sama je. Melayu, Cina, India semua sama. Yes, ada chat. Baca chat. Macam mana nak baca chat ni? Okay, kat sini. Oh, of course, can. Vaishnavi, Ganesan. I have that thing. It's like a mind mapping, an acronym, peta minda acronym. I need to do something lah. It's easier if we can meet in person lah. But it's okay, I will tell you like this lah, like personally eh. Okay, thank you guys. Thank you Vaishnavi. Okay, untuk now, kita cuba habiskan sini dulu cadangan putera AMCJA and then saya akan pergi kepada Vaishnavi eh. Saya akan menjawab soalan dia. Okay Vaishnavi, sabar sekejap. Saya faham. Nanti saya bagi tahu eh. Putera AMCJA menentang rangka ni and then Raja-Raja Melayu dan British, mereka mencadangkan perlembagaan rakyat sebagai alternatif kepada Perjanjian Persekutuan 1948. Inilah cadangan putera meliputi perkara yang berikut. Dia cadang apa? Kedudukan bahasa Melayu. Pertahanan dan hal ehwal luar negeri. Syarikat kewarganegaraan tanah Melayu. Bendera dan lagu kebangsaan. Ini yang cadangan putera. Putera tu cuba cadangkan. And then cadangan AMCJA pula macam ni. Penyatuan tanah Melayu dengan Singapura. Sebab apa? Sebab ada Tang Cheng Lok. Tang Cheng Lok kan orang kuat Singapura. And then sebuah kerajaan pusat yang kuat. Yes, of course. Siapa nak kerajaan pusat yang lemah kan? Raja-Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan. Okay, so dia setuju nak anggap raja ni sebagai salah satu raja berperlembagaan. Which is really important in a country. Sangat penting dalam sesebuah negara. Kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu. Wow, dia ambil measure ya, kemajuan orang Melayu. Adat istiadat agama Islam dan juga syarat kewarganegaraan. Inilah cadangan AMCJA. Dia nak bersatu ya. Cuma dia tak nak British
dalam pentadbiran. Dia tak nak. Nampak kat sini ada ke British related cadangan AMCJA? Tak ada, sebab dia benci. Benci gila British. Yang sayang British siapa? Siapa boleh jawab? Siapa yang sayang British dalam konteks yang kita belajar sekarang ini? Siapa yang sayang British? Ha, siapa? Siapa orang? Siapa? Siapa yang sayang British? UMNO. Yes, UMNO yang sayang British. UMNO je yang sayang British. Sebab apa dia sayang? Sebab British buat baik dengan dia. Dia tu macam on the same level. Orang-orang kaya, orang-orang yang makan mewah dalam pusat-pusat yang ada ball, boleh menari. Same level. Sebab tu dia suka. Suka British. Ah, orang UMNO kalau British datang suka sangatlah. Boleh speaking. Kan orang UMNO kan pandai speaking. Oh, hello sir. Do you need anything that I can help you with? Which is, oh, thank you my dear. Thank you my dear. I would like to have a land here. I would like to, you know, tadbir your country. And then orang UMNO cakap, yes, yes, can. Boleh, no problem. Easiest way to go out. And then, the one thing that for sure is that UMNO really love siapa? British. Because they can have everything. Sebab itulah. Okay, thank you Umaira. Yes, UMNO sayang British. Yang benci British siapa? Putera AMCJA. Benci. Inilah perlembagaan rakyat. Nak go through macam banyak sangat maklumat kan? Tapi, apa itu perlembagaan rakyat? Inilah yang putera AMCJA nak. Dia nak ganti Persekutuan 1948 dengan perlembagaan rakyat. Meaning, this one is really important. Ni, kat sini ni. Dalam petak ni sangat penting. Sebab dia ada tiga sekarang ni. Pertama sekali lah Malayan Union. Malayan Union dah dibuang. Diganti dengan Persekutuan Tanah Melayu. Tu pun diperjuangkan. Sebab siapa tak setuju, Putera AMCJA tak setuju. Dia nak wujudkan perlembagaan rakyat. So, nampak? So, kita go through. Apa itu perlembagaan rakyat? Pada bulan Julai 1947, Putera AMCJA mengadakan pertemuan untuk mengemukakan draft perkembangan rakyat. Antara kandungan perlembagaan rakyat termasuklah pertama, Tanah Melayu disatukan dengan Singapura. Sebab apa? Sebab ada Tan Cheng Lok. Tan Cheng Lok ni nak kuasa, so dia nak bergabung supaya dia dapat nama. Bila dah dapat nama, dia keluarkan Tanah Melayu, dia dah tak habis Singapura. Nampak tak permainan orang politik macam mana? Kotor gila. Saya pun benci orang politik. Iba kan? Iba. Okay, next. Penubuhan sebuah Dewan Perundangan Pusat dan Majlis-Majlis Negeri yang dipilih bagi seluruh Tanah Melayu. Dewan Perundangan. Ada Dewan Negeri masing-masing. Kewarganegaraan yang sama bagi semua orang yang menganggap Tanah Melayu sebagai tempat tinggal tetap dan sanggup mencurahkan kesedaran tanpa berbelah bagi. Yes. Lihat nombor tiga. Lihat nombor tiga. Sejujurnya lah, sejujurnya. Saya kurang bersetuju dengan Persekutuan Tanah Melayu. Malay Union tu saya mungkin lah. Saya masih lagi dalam proses menilai. Tetapi lihat nombor tiga tu. Kewarganegaraan yang sama bagi semua yang menganggap Tanah Melayu sebagai tempat tinggal, tetap dan sanggup mencurahkan kesetiaan tanpa berbelah bahagi. Regardless of kaum apa pun. Okay, let's see. Saya bagi contoh eh. Saya bukan resis ke apa eh. Dengar, dengar elok-elok. Orang Melayu malas. Contohnya malas, tak buat apa-apa. Tak sayangkan negara pun. Tak ada sumbangan pun. Hisap dadah. Sebagai contohlah. Merompak and so on. Tapi dia dapat taraf kewarganegaraan yang maksudnya ada kelebihan untuk dia. Contohnya dia boleh pergi ke UiTM, dia boleh dapatkan tanah dan sebagainya. Sebab dia status warga negara. Kaum Melayu. Banyak kemudahan dia dapat. Walaupun dia tu seorang yang sampah. Individu sampah. Hisap dadah. Rompak orang. Rogol orang. Tapi masih lagi dapat kerakyatan. Ni tak masuk undang-undang lagi lah. Tak masuk undang-undang lah. Nampak tak? Yang kedua, it can be Chinese or Indian or Iban atau siapa-siapa. Oh, Chinese or Indian lah. Yang sayang gila kat Malaysia. Sayang sanggup berkorban, join askar, buat program sana sini, sayang Malaysia. Tapi dia tak dapat hak sama dengan orang Melayu. Nampak tak? Bagi saya sedih.
saya sedih sebab kita tak boleh nilai bangsa, contohnya dia Chinese, dia tak sayang. Dia tak sayang Malaysia. So dia tak layak untuk dapatkan tanah and so on. Kat sini cakap kewarganegaraan yang sama. Tu yang sepatutnya. Dia tak ada patut melebih-lebihkan pun. Mungkin ada adalah patut certain thing tu melebihkan. Let's say macam dia berjuang kan. Tapi Malays, don't take things for granted. Jangan ambil benda tu remeh. Okay. Appreciate apa yang orang telah fight. Itu je lah. Banyak pula sembangkan. Sensitif pula. Okay, I'm sorry. Okay, next. Raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan yang bertanggungjawab kepada rakyat dan menerima nasihat melalui majlis mesyuarat. Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan. Oh, ingat yang tu je. Hal ehwal agama Islam dan adat istiadat Melayu diketuai sepenuhnya oleh orang Melayu melalui majlis khas. Hal ehwal agama Islam dan adat istiadat Melayu diketuai sepenuhnya oleh orang Melayu melalui majlis khas. Betul lah Islam kan? Orang Melayu kan orang Islam. So related to hal ehwal sepenuhnya diketuai oleh orang Melayu. Itulah perlembagaan rakyat. Even AMCJA pun bersetuju ya dengan ni. Maksudnya Chinese people, Indian people, dia bersetuju yang cakap okay tak apa, agama Islam dengan adat istiadat Melayu tu you all Malay yang handle. No problem. Nampak dah ada sikap toleransi zaman dulu. Nombor 5 tu tadi. Nombor 6, perhatian khas hendaklah diberikan kepada kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu. Yes. Bahasa Melayu hendaklah menjadi bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi yang tunggal bagi tanah Melayu. Nampak? Even Chinese and Indian bersetuju cakap. Okay, bahasa Melayu hendaklah menjadi bahasa kebangsaan, our national language. Dan bahasa rasmi, official language. The only one bagi tanah Melayu. Okay. Hal ehwal luar negara, luar negeri dari pertahanan hendaklah menjadi tanggungjawab bersama kerajaan tanah Melayu dan kerajaan British. So sekarang ni dah nak bagi balik dekat British cakap. Nak tak habis kan tanah Melayu lah. Kau kena jaga juga keselamatan. Bagi kerja dekat British. Dia kena pandai main tarik tali. Jangan nak bagi-bagi je. Yang jaga kita je. British ada kisah. Contohnya British. Dia ada kisah ke kita kena jajah ke tak. Dia belah je lah nanti. Kan? Betul tak? Okay, nombor 8 tu tadi. And then nombor 9. Kewarganegaraan Melayu haruslah dinamakan Melayu. Kewarganegaraan Melayu haruslah dinamakan Melayu. So dia secara automatic, regardless of you are Indian or Chinese, if you get official warga negara Melaya, you will name as Malay. When your name as Malay, you can get all the hak. Semua hak kamu boleh dapat. Hak dapatkan rumah, hak masuk UiTM, and so on so forth. Tak ada beza dah Melayu dengan Cina, dengan India. Tak ada beza dah. Sebab semua ni dah jadi Melayu. Contohnya di Indonesia. Indonesia dia hilang identiti Chinese Indian dia sebab semuanya jadi Indonesia. In a sense dia baik, in a sense dia tak baik. Dia tak tahulah sebab tak berlaku kat Malaysia kan. Tapi kalau kita fikir masa depan lah, kita fikir what if orang dulu dia dapat kerakyatan sebagai Melayu. Dia tu India, dia tu Cina tapi dia dapat kerakyatan sebagai Melayu. I think semuanya akan berubah. Semua yang kita alami sekarang ni akan berubah 100%. Sebab kita sebati, kita tak melihat seseorang tu sebagai orang yang asing. We look each other equally, sama rata. Interesting. 10, warna merah dan putih haruslah dimasukkan sebagai latar belakang bendera kebangsaan tanah Melayu. Maksudnya, ini adalah masuk bendera Nusantara, okay? Masuk warna merah putih tu macam Indonesia sekarang. Faham kan? Merah putih. Dua warna tu je dalam satu bendera and then disampung lah macam-macam mana pun. Itulah. Perlembagaan rakyat. Ada 3, Malaya Union, ada Persatuan Tanah Melayu dan ada Perlembagaan Rakyat. Yes, ada soalan tak setakat ni? Ada soalan? Tak ada. Ada, okey. Vice Navi masih ada di talian, Vice Navi. Betul tak saya sebut nama ni, Vice Navi?
Please respond, kering-kering. Respond. Ada, cikgu. Okay, ada, ada. Thank you. Okay, now we go to soalan Vaishnavi tadi. Okay, so persoalan dia, macam mana saya nak ingat sejarah? Saya ada masalah. Okay, mana? Wait for a while. Okay, boleh tak cikgu tolong bagi tips untuk skor sejarah ini sebab saya ni susah nak faham sejarah. Macam mana nak ingat cikgu? Okay, tips dia macam ni. It might be different tapi always be the same. First thing first, all you have to do is read the textbook. Read the textbook and fahamkan konsep. Tu yang penting, faham konsep. Let's say BMA, sebut je BMA kita tahu pasal apa. BMA, British Military Administration. Apa yang BMA buat? Dia tu tak disukai oleh penduduk tempatan sebab dia datang pun once Jepun dah buat tai kat tanah Melayu. Nampak tak? Kita tahu konsep. Kita tahu jalan cerita. Kan? Kita tahu jalan cerita. Soalan ada ke tak, tak jadi masalah lagi. Yang penting kita tahu cerita. Sebab in the end, kita boleh ceritakan cerita. Maksudnya, tanyalah apa-apa pun kita boleh jawab sebab kita tahu cerita. Betul tak? So, tips dia macam ni. Cikgu bagi tips. Cikgu dah bagi dulu tapi mungkin Vaishnavi tak ada kot. And then I think kalau kita habis tajuk ni pun cikgu akan bagi tips to again and again because sangat bermakna. Okay, actually cikgu pernah come up dengan satu konsep iaitu peta minda akronim. Peta minda akronim. Peta minda akronim ni dia sangat membantu untuk kita ingat semua benda secara struktur. Maksudnya kita tahu bab 1 apa, bab 2 apa, bab 3 apa. Kita tahu rangka dia. Penting kan sebab kadang-kadang kita ada idea tapi idea kita tu di awangan. Duk terapung sana sini, entah apa-apa. Ada idea tapi terapung. Tanya tak tahu tapi bila baca soalan, ah pernah baca ni. Kan? Pernah baca. So bila baca balik, confuse pula apa benda entah jawapan dia sebab kita jumble up. Kita tertukar ada banyak benda. Contohnya PKM, Parti Komunis Melaya dengan PKMM, Persatuan Melaya. Berbeza, benda lebih kurang. Perlembagaan Rakyat, Persekutuan Tanah Melayu. Macam mana kita nak beza benda tu? Sebab kita tak ingat jalan cerita. Kita hanya ingat certain things saja. So, apa fungsi peta minda akronim ni adalah kita go through buku teks sejarah dulu . Buku teks sejarah. This is your textbook . Nampak kan? Nampak tak buku teks ni? Read. Nampak tak buku teks? Nampak. Nampak kan? So kita turn to page 1. Bab 1, warisan negara bangsa. Kan? Bab 1, warisan negara bangsa. So apa yang kita perlu tahu? Kita perlu tahu tajuk dulu bab 1, warisan negara bangsa. Tu bab 1. Then inilah intipati dia. Tak apa, kita go through je. Warisan negara bangsa. Kita baca macam ni, baca macam ni, baca macam ni. Nampak kat belakang ni? Imbas kembali. So kamu buka muka 14, sekarang kamu lihat warisan negara bangsa. Apa yang kamu perlu betul-betul ingat ialah 4 ciri ni sahaja. So time exam, make sure you boleh tulis. You can write this on the paper. You can write 1, warisan negara bangsa. Ada latar belakang, ada ciri-ciri, ada keunggulan, ada peranan. Easy. Kita baca dulu . Ciri-ciri, keunggulan. Keunggulan sistem pentadbiran dan juga undang-undang. Ciri-ciri. Okay. Ciri-ciri, keunggulan sistem. So, saya nak ingat. LCKP. So, kita pergi kat sini. Cikgu tak ingat tapi cikgu tulis LCKP. Cikgu ingat macam ni tadi. Cikgu pun tak tahu cikgu baca apa tadi. Tapi cikgu ingat yang ni. Inilah akronim, huruf depan.
Tapi cikgu ingat bab satu tadi ialah warisan negara bangsa. Warisan negara bangsa. So what is L? Secara automatik dia akan remind balik. Sebab kita pernah baca. Tapi kita cuma lupa kadang-kadang. So ialah latar belakang. Latar belakang apa? Latar belakang kerajaan alam Melayu. Latar belakang KAM. KAM. So how about C? Apa itu C? Ciri-ciri. Ciri-ciri apa? Ciri-ciri KAM. Ataupun ciri-ciri Kesultanan Melayu Melaka, KMM. EV juga ni. Kesultanan Melayu, Kesultanan Melayu Melaka. K, apa itu K? Keunggulan. Keunggulan, bukan keunggulan cinta dari sinar mata. Bukan keunggulan tu, tapi keunggulan undang-undang. And then P, apa itu P? Siapa ingat P tu apa? Cikgu pun lupa P tu apa. Tapi tak apalah sebab kita manusia, kita lupa. Bila kita lupa, kita refer balik. Kita refer, kita lihat balik apa benda yang kita baca tadi. And then kita buka balik, kita lihat. OP, peranan. Peranan pemerintah dan juga rakyat. Nampak? So, bila kita go through balik, dia macam kita letak nails, paku dengan tukul. Pak, kita tukul balik dekat otak kita. So, that's the thing. You need to memorize first. So, kita go through yang tadi balik. So tulis peranan pemerintah dekat sini. Peranan pemerintah. Dah siap bab satu. Ada berapa bab semua untuk tingkatan empat? Andai kata ada 10 bab. All you have to do is 10 kali lagi benda ni. Ni baru satu kali. Buat 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali, 6 kali, 7 kali, 8 kali, 9 kali, 10 kali. Tak banyak pun. Serius tak banyak pun kalau kita fikir tak banyak. Yang penting minda kita. Jika kau fikirkan kau boleh, kau hampir boleh melakukan. Tapi kalau kita cakap susahlah sejarah cikgu, saya baca banyak mana pun saya tak faham. It's okay. Kalau kamu baca kamu tak faham, it's okay. Dia termasuk dalam subconscious punya mind. Maksudnya kamu dah baca, dia ada. Tersorok dalam otak kamu. Ha. Kamu baca tak ingat, tak apa. Tak salah. Sebab kamu dah baca. Yang penting kamu baca. Yang salahnya kalau kamu tak baca langsung. Macam mana nak termasuk dalam otak ni? Okay, let's say you are reading a textbook. Kamu baca textbook. Baca. Dua hari kemudian, aku baca apa entah aku tak ingat dah. Baca apa eh? Tak tahu. So, jadi macam masalah. Kita pun stres. Buat apa aku nak baca? Bukan aku ingat pun. Baik tak payah baca. And then kita masih lagi mencari macam mana kita nak ingat. Aku skor. Okay, sejarah, yang penting kamu perlu ingat konsep dulu. Yang kedua ialah kemahiran menggoreng. Mungkin cikgu sejarah lain tak galakkan kamu menggoreng. Tapi saya menggalakkan kamu menggoreng. Sebab apa? Menggoreng itu sangat penting bagi membolehkan kamu mendapat markah. Sebab kadang-kadang kamu tinggal kosong ataupun jawab pun. Okay. Buku teks atau buku rujukan lebih baik. Actually it depends. Better like this Vaishnavi. You read textbook first. Kamu baca buku teks dulu. Bila kamu habis, kamu cuba baca buku rujukan. Dua sumber yang berbeza. Sebab kadang-kadang buku rujukan, dia tak mengambil kira semua aspek. Buku teks pun tak mengambil kira semua aspek juga. Tapi buku rujukan ni dia meringkaskan lagi apa yang buku teks ada. So that you will memorize certain things. Tapi tahu tak apa yang lagi mudah untuk ingat? Cuba teka apa? Siapa tahu? Siapa tahu? Yang lagi mudah tadi, cikgu. Yang mana lagi mudah nak ingat? Buku teks, buku rujukan ataupun ada something else? Saya lebih suka kalau baca cerita. Macam okay, novela. Good. Pun boleh. Anyone else? Yes, Vaishnavi. Yes, nota sendiri. Kadang-kadang nota kita jauh lagi baik daripada buku rujukan. Yes, I really mean it. Saya dah baca buku rujukan dan saya dapat lihat bahawa buku rujukan ni adalah buku teks yang disakiti. Sebab apa? Sebab dia hanya meringkaskan apa yang buku teks ada. So what's the point? Maybe buku teks tak menarik, buku rujukan menarik. Senang nak ingat sebab dia bagi point terus. Betul tak? Terus bagi point.
Tapi ada tak huraian yang mantap dalam rujukan? Jarang ada. Yang boleh hurai adalah ni. Ni. Otak kita sendiri yang boleh hurai, Vaishnavi. Yes, you can hurai that. Let's say, ni kali keberapa kamu join kelas saya, Vaishnavi? Boleh saya tahu? Saya rasa Humaira dah dengar dah saya cakap saya goreng-goreng-goreng banyak kali. Humaira, Syafira, Elika pun macam dah naik muak dah saya sebut. Ah, goreng, cuba goreng, goreng. Nak goreng apa? Minyak pun tak ada, cikgu. Baru hari pertama, oh my god. I don't know that this is your first day. Betul tak Humaira? Saya sentiasa cakap goreng. Cuba goreng. Yeah. Boleh tak goreng? Tak apalah, take time lah goreng tu. Once you pandai menggoreng, regardless BM, English, sejarah, geografi, semuanya tu macam kacang je goreng tu. Goreng tu adalah kemahiran untuk kita gabungkan fakta-fakta yang kita tahu untuk menjadi ayat lengkap. Ayat lengkap. So Vaishnavi, let's say kita nak goreng. Goreng apa tadi? Goreng apa? Goreng. Kenapakah BMA, British Military Administration, tidak disukai oleh penduduk tempatan? Itu soalan dia. Satu je soalan dia. Satu je soalan. Kenapa BMA tak dikemari oleh penduduk tempatan? Why? Soalan ni saya cipta sendiri tau. Saya cipta sendiri. It can be out in your examination. It can be out in your examination. Yes. But the simplest thing for you to know is that you, if you know something, you can create your own scenario so that you will know what is the answer. So for me personally, soalan cikgu tadi ialah kenapa BMA tak dikemari oleh rakyat Malaysia? Siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab? Kalau cakap siapa? Tadi, apa tadi? Okay, cikgu tulislah soalan eh. Cikgu tulis soalan. Kamu cuba je jawab. Why? Why? Deeper speaking. BMA, British Military Administration, tak disukai oleh penduduk tempatan. Tak ada dalam buku teks cakap macam ni. Tak ada dalam buku tukang cakap macam ni. Contohnya, BMA tidak digemari oleh penduduk tempatan kerana bla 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 bla. Tak ada. Dia di sebalik tu. Alam di sebalik mata orang cakap. Kalau belak buku teks dia tak ada cakap. Yang dia cakap, ni lah di sebalik. Okay. So ni lah soalan dia. Why BMA tak disukai oleh penduduk tempatan? Siapa boleh jawab? Goreng pun tak apa. Jawab je. Tembak je tak apa. Saya tak tahulah betul ke tak. Okay, cuba. Sebab cukai kot. Cukai, okay. Apa lagi? Tak ada dah? Tak ada dah. Okay, thank you Syafira Elika. Sedap juga suara Syafira ni kalau cikgu. Yes. Cikgu. Yes. Mungkin sebab BMA ni tak berjaya dapat memulihkan masalah rakyat Malaysia. Yes, okay, bagus. Okay. Vaishnavi nak cuba, Vaishnavi. Syafira dengan Humaira dah try dah. Macam August lah pula, malu pula saya. Semua perempuan saya. Okay. Vaishnavi yang tak chat eh. Tak nak cikgu, tak apa. Tak apa, it's okay. Saya tak paksa. Yes, betul yang Humaira cakap tadi. Yang Syafira Elika cakap tadi kurang tepat. Tapi tak apa. Thanks for the effort. InsyaAllah kamu boleh jawab. Kerana kamu interaktif dengan cikgu. Sebab cikgu halalkan segala ilmu cikgu. Dapat keberkatan. InsyaAllah. Macam ni. BMA lah British Military Administration. British. British. M. Military. So cuba kita fikir. British. Orang British. Tak disukai oleh penduduk tempatan. Orang Melayu tak suka kepada British. Sebab apa? Kalau kita fikir logik akal lah, kita cakap, jawab je macam ni. BMA, British Military Administration,
tidak disukai oleh penduduk tempatan kerana mereka sentiasa menyakiti hati penduduk tempatan. Betul ke salah? Sentiasa menyakiti hati penduduk tempatan. Itu goreng maksudnya. Kita fikir logik akal je. Menyakiti hati. Betul lah, tak sukalah. Kan? Hal ini kerana, kita bagi jawapan Humaira tadi. Jawapan solid, paku, pak. Hal ini kerana BMA langsung tidak mampu menyelesaikan masalah yang timbul di tanah Melayu. Pak, paku lagi. Memang tak sukalah dah. Masalah ada pun tak mampu settle. Nampak? Goreng ni. Buku teks tak refer pun. Semua dalam sini, dalam otak. And then tambah lagi. Penduduk tempatan sudah mula sedar akan apa? Akan betapa tidak bergunanya BMA ni pun boleh cakap. Penduduk sedar bahawa BMA langsung tidak memberikan manfaat. Pak, aku lagi. Kerana jelas hanya ingin mentadbir tanah Melayu untuk kekayaannya sahaja. Nampak? How we answer the question. Tak perlu refer buku teks pun. Tapi menjawab soalan tak? Menjawab. Kenapa baik-baik tak cakap dia tempatan? Sebab jawapan dia tu adalah what we are dealing with every single day. Kita boleh dapat, kita nampak dengan mata hati kita, kita dapat rasa, kita cuba fikir apa yang orang dulu fikir, kita cuba rasa apa yang orang dulu rasa. That is how you can answer sejarah Wasnawi. Instead of kamu hafal semua bab satu, menerima ini, kamu ini, okay, dah ingat bab satu. Exhausting. If you do that, kalau kita cuba menghafal, it will be exhausting. Dia memang efektif dalam exam. Tapi to what extent? Once you go out, do you still remember apa yang kamu hafal? Ataupun kamu dah lupa? Berbeza dengan apa yang kamu faham. Once kamu faham, kamu faham konsep, kamu pergilah kat mana-mana pun, insyaAllah akan sentiasa ingat. Meaning that you can talk about it. Saya harap saya menjawab soalan kamu, Vaishnavi. Okay? Okay tak? Banyak pula sembang. Nampak dua dah. Okay, let's go to quizzes. Tak apa, ni baru sikit ni, Vaishnavi. Kita perlu habiskan syllabus dulu. Sebab itulah saya pergi sembang-sembang syllabus dulu. Satu lagi tak ramai pun kelas kita ni. Tak apa. Okay, no worries. Okay, now let's go to where is it? Wait. Astaghfirullahaladzim. Okay, wait. I'm searching for that link. Cikgu nak buat team boleh? Tiba team. Shavia. Macam mana nak copy link ni? Tak apalah. Kita balik semula. Klasik je. Remember guys, only 4 question, tak banyak pun. Okay, this is the chat, right? Okay. Tiring. Okay, tekan link tu. Saya dah bagi link of quizzes to you guys. Okay, kita no worries. Soalan senang je. Okay, ada anyone masuk tak lagi?
Okey, Syafira ada, Vaishnavi pun ada. Seorang lagi, Humaira. Mana Humaira? Humaira, where are you Humaira? Kejap. Okey, okey. Okey, alright. Now, it's a girls game. Okey, start. Buat yang terbaik ya. All the best. Syafira terkeluar ke? Oh. It's okay Syafira. Uzma. Selamat datang Uzma. Tak apa Uzma. It's okay lah. Kamu masuk ni pun cikgu macam cikgu redo. Cikgu redo segala ilmu. Serius. So, terima kasih sebab masuk Uzma. Kamu cuba ambil masa untuk masuk kelas ni pun cikgu hargai sangat. Ada keberkatan tu. Cikgu halalkan ilmu eh. No worries. Tak ada masalah pun. Cikgu kan juga. Thank you.
Go Syafira, go. Uzman nak nak link ke? Ha, Uzman boleh je nak link, nak tembak-tembak sikit ke? Boleh. Kat chat Uzman. Tak boleh masuk lah sebab tak. Okay, okay, sekejap. Okay Uzman, saya bagi. Eh, apa benda ni? Okay, cikgu dah bagi dah Uzman. Kan je. Tekan-tekan je, ting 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 ting. Okay. Sorry Uzman, ni dah automatic ending. Okay, now kita lihat question ya, soalan dia. Yang pertama, apakah faktor penubuhan pesuruhan tanah Melayu? Hmm, kita tak go through tadi sebenarnya ni. Dia dekat. Banyak nak pergi ni, banyak nak pergi. Okay. Lagging ke? Maksud apa guys? Tahu tak? 126 tadi eh? Ah, jumpa pun. Ni faktor kita tak sempat pergi. Oh, kita berhenti kat sini je tadi. Perlembagaan rakyat. So inilah faktor dia. Faktor dia pertama, penentangan orang Melayu terhadap perniagaan, cadangan Raja Melayu dalam UMNO, dan yang ketiga ialah sokongan pentadbir British. Sorry guys. Itulah. Itulah faktor dia. Eh, semua orang jawab betul. Tengok buku teks ke? Saya nak ingat dia senang je. Penentangan orang Melayu terhadap perniagaan. Siapa yang tentang tu? Putera AMCJA yang tu. And then cadangan Raja-Raja Melayu dalam UMNO, sokongan pentadbir British. Yang manakah bukan sebagainya daripada Pusat Tenaga Rakyat Putera? Gebu. Saya yang buat soalan, saya yang gelap. Yes. Awas, batas, geram, api pun ada, PKMM pun ada. Nah, gebu pun tak ada. Okay, apakah intipati cerangan yang dikemukakan oleh Putera? Nah, dia cakap kedudukan bahasa Melayu yang pertama. Yang kedua, syarat kewarganegaraan tanah Melayu, bendera dan lagu kebangsaan. Yang keempat, pertahanan dan hal ehwal luar negeri. Semua perlu ambil kira. British pun perlu jaga hal ehwal dan luar negeri. Yang keempat, cadangan AMCJA meliputi perkara yang berikut. Menyatukan tanah Melayu di Singapura. Sebab apa? Sebab Tang Cheng Lok. Tang Cheng Lok yang takbir di Singapura tu. Kemudian adat istiadat agama Islam dijaga oleh orang Melayu sahaja. Orang Melayu sahaja. Maksudnya orang Cina dan India dia setuju je. Cakap okay, no problem. Kemudian memajukan politik dan juga ekonomi orang Melayu. Itulah cerangan AMCJA. Dia cakap kita tak boleh tinggalkan Melayu ni. So Melayu, Chinese, Indian, dia cakap perlukan penting untuk kemajuan politik orang Melayu dan seterusnya Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan. Lah empat benda tu. Senang je nak ingat ni, insyaAllah. And then last kali, berbuka nanti nak makan apa? Nasi ayam, mee goreng. Hang makan semua ke? Makan semua ke? Nasi ayam 3 orang, mee goreng 3 orang, chicken chop 3 orang, nasi goreng 3 orang. Oh, maybe from different people kan. Okay, ada soalan tak guys? Ada soalan tak? Tak ada.
Ada eh? Oh lho, comelnya suara Syafira. Okay. Ada akak dah jawapan ni semua. Okay, baik Nabi dan Uzman ada soalan? Ada soalan? Kalau ada soalan tanya je. Umaira ada Umaira? Ada soalan Umaira? Tak ada, cikgu. Tak ada, alright. Terima kasih. So, kalau tak ada soalan, terima kasih saya ucapkan kepada semua yang hadir petang ini. Saya doakan kamu baik-baik saja, stay safe, keep on smiling, positif sentiasa, jangan sedih, bulan Ramadan ni jangan sedih, gembira sentiasa. And then I wish you guys all the best in life, keep on smiling, stay positive, stay pretty, stay gorgeous. And saya halalkan semua ilmu saya dan saya harap segala ilmu ni dapat memberi manfaat pada kamu semua insyaAllah. So, thanks again and selamat berbuka nanti. Bye-bye. Terima kasih cikgu. Selamat berbuka juga cikgu. Sama-sama. Assalamualaikum.